Saya amat yakin dengan produk Inetri. Saya telah mencubanya kepada bapak saudara saya yang mengalami penyakit kencing manis. Saya telah memberikan beliau sebanyak 20 sachet untuk dicuba. Pada bacaan sebelum beliau menggunakan Inetri adalah kencing manisnya sebanyak 13.5. Selepas 20 hari menggunakan Inetri, bacaan beliau telah turun kepada 5 sahaja dan kini beliau tidak lagi menggunakan sebarang ubat untuk mengawal kencing manisnya.